Kalau bajet anda ciput tapi anda nak try juga mechanical gaming keyboard, antara yang saya boleh recommend anda beli adalah Armageddon MKA1C Next yang saya pegang ni. Walaupun harga tak sampai RM90 Malaysia pun, apa yang Armageddon offer dekat MKA1C Next ni antara yang sangat berbaloi lah. Kualiti dia memang nice. Nanti saya cerita dengan lebih detail. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. Okey, Armageddon MKA1C Next ni dia datang dengan dua variasi warna. Anda boleh beli warna putih yang saya tunjuk sekarang ataupun anda boleh beli warna hitam. Kalau anda beli keyboard ni, anda akan dapat beberapa item. First kali, of course, dia punya main keyboard. Lepas tu dia bagi kepada kita satu kabel USB-C ke USB-A sebab connection untuk keyboard ni adalah jenis wayar. Dia bagi kepada kita satu keycap dan juga switch puller disebabkan keyboard ni jenis hot swappable. Nanti saya cerita dengan lebih detail in case anda first time dengar nama ataupun istilah hot swappable. Lagi dia bagi kepada kita dua extra switches bergantung kepada jenis switch yang kita beli, dan of course dia bagi kepada kita dia punya buku manual yang kita tak perlukan sangat. Okey, jom kita tengok keyboard ni dengan lebih dekat. Macam saya bagi tahu di awal video tadi, keyboard ni dia datang dengan dua variasi, satu warna putih dan satu lagi warna hitam. Kedua-dua keyboard ni menyala dengan LED yang tersendiri. LED dia terang, memang cantik punya walaupun kita guna di tempat yang cerah. Okey, keyboard ni dia jenis 60%. Kalau kita kira satu persatu key yang ada dekat keyboard ni, total yang kita akan dapat adalah 61. Memang sikit. That's why satu key dia kadang-kadang berkongsi 3 function. Sebagai contoh, macam satu ni, kalau nak guna satu kita tekan satu, dan kalau kita nak guna tanda seru kita kena tekan shift dan juga tanda dan satu, dia akan jadi tanda seru lah. Kalau kita tekan FN button yang ada dekat sini, kita tekan satu, dia akan jadi function F1. Lagi macam contoh V, dia berkongsi dengan multimedia key mute button. Kita tekan V, dia akan keluar V. Kalau kita tekan FN dengan V, dia akan jadi mute button lah. So ini antara kelemahan bila kita pakai keyboard jenis kecil macam 60% keyboard. Antara kelemahan lagi 60% keyboard adalah dia tak ada dedicated button untuk arrow key. But yang best tentang Armageddon MKA1C Next ni, dia dah pun remap kepada kita dia punya alternate, dia punya property control dan juga tanda seru kepada arrow key. Kalau kita nak pergi ke kiri, kita tekan FN button dan juga alternate, dia akan pergi ke kiri. Tapi kalau anda betul-betul nak guna arrow key, anda boleh tekan FN button dengan W untuk convert WASD kepada atas, bawah, kiri, kanan. Depend yang mana anda lagi suka. Cuma sekali lagi saya nak highlight kepada anda, benda ni anda kena concern betul-betul. Tak boleh macam saya nak sangat pakai mechanical keyboard ni habis cerah. Tapi dalam masa sama anda abaikan kemudahan anda untuk guna keyboard tu sendiri. Untuk sesetengah orang, arrow key ni kita jarang sentuh. Tapi untuk orang macam saya yang banyak buat skrip, yang banyak menulis, yang banyak menaik buat kerja, arrow key antara key yang kita kata crucial lah. So depend, ada orang perlu, ada orang tak perlu. Itu tentang dia punya size. Dari segi estetik sebenarnya disebabkan keyboard ni kecil, compact, tak ada benda pelik yang mampu Armageddon buat dekat dia. Tapi adalah juga tulisan MKA1C Next dekat sisi atas chassis dia. Dan kalau kita tengok di dia punya spacebar ada logo Armageddon. Ini antara branding yang Armageddon mampu buat dekat keyboard ni lah. Dan dia punya keyboard menyala dengan LED. Cuma bab ni anda kena bagi perhatian penuh, sebab kalau kita tengok dekat dia punya website, dekat dia punya keyboard, kita akan sekali tengok kita akan fikir macam keyboard ni dia per key RGB, setiap key menyala dengan warna yang tersendiri. Namun begitu kawan-kawan, hakikatnya keyboard ni dia ada 5 zone, dia ada 5 zone. Kalau anda tengok di belah kiri ada warna merah, kemudian ada warna orange, kemudian ada warna hijau, ada warna biru dan juga purple. Merah, orange, hijau, biru, purple ni tak boleh nak ubah dah. Yang kita boleh ubah adalah mood nyalaan dia. Ada 12 mood nyalaan yang kita boleh tukar secara on the go, tak perlu install software pun. Kita tekan FN button dan juga /
dash di atas enter ni ada beberapa. Macam contoh yang ni, lagi kita ada ini macam breathing biasa sahaja. Lagi ada pusing-pusing macam ni, ada juga snake, lagi ada static. Basically ada 12 efek yang kita boleh main. Lepas tu kita boleh tukar juga dia punya kecerahan dekat sini. Keyboard ni kan, saya boleh kata kepada anda, nyalaan LED dia sangat terang, and apa yang menyebabkan LED dia lagi memukau adalah plate di atas dia punya PCB board. Kalau saya tarik dia punya button-button keluar dulu. Okey, saya tarik U dulu, saya tarik I, saya tarik J dan juga saya tarik K untuk tunjuk kepada anda plate di atas dia punya PCB board ni ada satu plate yang berwarna putih yang lut cahaya, which is dia bantu untuk sebarkan lagi nyalaan tu, menyebabkan kalau anda tengok nyalaan LED dia macam sekata, dia tak bertitik-titik, dia tak ada tempat yang sini terang sini gelap, tak ada, dia nampak sekata. Ini adalah function, ini adalah idea yang sangat bagus bila mana dia letak satu plate yang bukan sahaja berfungsi untuk absorb hentakan yang kita buat bila kita type, tapi dalam masa sama dia membantu bagi estetik yang cantik kepada keyboard ni. Satu benda yang patut kita puji. Lagi guys, tentang keyboard ni kan, dia punya keycap pula dia pakai ABS keycap. Anda boleh nampak keycap dia ni tak adalah kuat, tak adalah tebal sangat, dan dia tak strong. Kalau kita tekan kuat-kuat, anda boleh rasa dia punya sisi ni akan lekuk ke dalam. But surface dia jenis kasar, sedap untuk kita sentuh. Legend utama dia jenis see-through. That's why anda boleh nampak nyalaan dia sangat-sangat cantik. Dan function kedua, ketiga dia jenis printed atas ni lah. Bagi saya, feeling tekan dia punya keycap ni sedap. Memang sedap. Dan tentang switch. Okay, tentang switch basically dia datang dengan 3 pilihan switch. Macam yang hitam ni saya ambil yang blue switches. Kalau yang putih ni pula, kalau putih kita guna dia punya keycap puller. Yang putih ni saya pakai red switches. So dia datang dengan biru, lepas tu brown dan juga red. Saya pernah, kalau biru dia punya sifat tu jenis bila kita tekan kita rasa ada satu lekukan dan bunyi yang dihasilkan tu kuat lah. Kita panggil dia sebagai clicky. Brown bila kita tekan dia rasa lekukan tu tapi dia tak keluarkan bunyi clicky tadi. Manakala red bila kita tekan dia smooth je, tak ada rasa lekuk-lekuk macam tu. Saya pernah sampai satu level yang kita kata sangat menyukai blue switches sebab ialah kita pakai mechanical keyboard, kita nak show off dekat orang ramai yang kita pakai mechanical keyboard. Dulu harga mechanical keyboard ni mahal tau, 200-300 ringgit Malaysia, berbaloi lah untuk saya show off. Macam sekarang bukanlah tak okey untuk show off, tapi harga dia dah murah kan. Macam MKA 1C Next ni harga tak sampai RM90 pun. Dan saya lepas dah matang sikit, saya pergi kepada warna merah sebab merah dia tak keluarkan bunyi sangat dan feeling tekan lebih smooth. But now saya lebih suka something yang tactile, yang ada rasa lekukan tu tapi dia tak keluarkan bunyi, macam brown lah, ataupun kalau Gateron yellow yang famous. Okey, keyboard ni dia jenis hot swappable. Maksudnya kita boleh cabut dia punya switch kalau kita dah boring. Okey, katakan anda beli warna biru terlebih dahulu, anda boleh guna dia punya switch puller dekat sini dan anda boleh tarik. And switch ni kita boleh tukar kepada mana-mana 5 pin ataupun 3 pin punya switches. Beli je dekat Shopee ikut kepada kehendak kita. The idea is macam kita beli dulu blue switches ataupun red switches, lepas setahun guna ataupun 6 bulan guna kita dah boring dengan sifat keyboard yang kita beli tu, dan kita boleh tukar kepada switch lain. Switch tu anda boleh beli dekat Shopee atau mana-mana website lah, and dia tak semestinya brand Armageddon. Beli je Gateron ke Kyle ke, asalkan dia 5 pin ataupun 3 pin. Okey, ini typing test untuk Armageddon MKA 1C Next blue switches, dan saya akan tukar kepada red switches. Anda boleh buat perbandingan yang mana lagi best. Okey, ini blue switches yang warna hitam, dan kita tukar kepada red switches pula.
Kalah dari segi speed menaip. Masa saya guna blue switches tu lagi laju berbanding dengan yang red switches ni. Tapi bunyi dia macam tu lah, anda boleh bezakan sendiri. And kalau anda biasa dengar bunyi typing mechanical keyboard, dekat Armageddon MKA1C Next ni dia keras sikit sebab structure dia pakai standard plate structure macam tu saja. Kalau kita bedah, kita akan jumpa dia punya screw tu ada dekat tengah-tengah. Basically dia tak flex, dia tak melengkung sangat. Siapa-siapa yang suka keyboard yang lembut, bila tekan rasa macam sponge macam tu, keyboard ni bukan untuk anda lah. Tapi tak bermaksud yang keyboard ni bila kita tekan rasa keras sampai kita punya hujung-hujung jari tu sakit. Tak ada, dia standard sahaja. That's why bagi saya lah, overall untuk harga yang tak sampai RM90 Malaysia, anda boleh cuba Armageddon MKA1C Next ni. Kualiti yang dia offer kepada kita berbaloi dengan harga dia. Nanti saya letak link beli dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berabah, jumpa lagi.